Assalamualaikum. Hai semua, terima kasih kerana sudi singgah ke channel saya. Kepada yang belum lagi subscribe, jom subscribe channel saya iaitu Cikgu LK. Kali ini saya ingin berkongsi tentang jumlah watch time yang berkurang. Di mana silapnya? Punca utama ialah orang tak view video anda, kemudian terus klik subscribe dan keluar. Selalunya situasi ini berlaku untuk situasi atau aktiviti sub or sub. Jadi pihak YouTube apabila melakukan audit nanti, mereka akan tolak watch time video anda. Nasihat saya, tolong bantu rakan YouTuber yang lain, terutamanya YouTuber baru, untuk capai 4000 jam watch time. Jika kita jujur, insya Allah akan berbalik juga kepada channel kita nanti. Baiklah, mungkin juga cara kita semak watch time itu kurang tepat. Jom kita lihat cara saya lihat watch time channel saya. Jadi sebelum itu, saya akan guna YouTube Studio apps. Kalau belum lagi download, boleh cari dekat Play Store. Okey, ini adalah dashboard. Anda lihat di sini ada analitik. Klik View More di analitiknya. Sebab kita lihat di sini. Okey. Baiklah. Bila anda lihat paparan analitik ini di bahagian overview, klik di watch time minute, dalam menit, klik di sini. Okey. Kita lihat di sini jumlahnya ialah 624,469 minit. Okey. Sekarang ni tukar dari last 28 days pergi ke lifetime. Untuk kira dari awal watch time yang sebenar. Sebab bila anda hari-hari lihat, jumlah kiraan itu akan berubah. Okey, ini adalah watch time saya dari dalam minit, iaitu 21,661,011 minit. Jadi dari sini kita akan ubah kepada dalam bentuk jam. 21,661. Okey. 21,661,011 bagi kepada 60 minit. Jadi ini adalah jumlah watch time dalam jam, 361,016. Jadi kita lihat di Chrome pula, bila kita lihat di analitik, kita lihat di sini, dia sudah beritahu di sini untuk lifetime. Saya sudah set untuk lifetime. Di sini anda boleh ubah pergi. Kalau 28 hari, kita lihat 10.4K. Tapi kalau untuk lifetime, kita lihat di sinilah. Jadi kita boleh tengok perubahan yang sebenar. Okey. Kalau anda lihat untuk video saya, 2019 baru aktif. Ya, walaupun saya punya channel wujud pada 2012, tapi saya tidak aktif untuk upload video. 2019 baru upload video secara aktif. Jadi anda kena ingat, YouTube telah buat satu peraturan baru. Kalaulah beramai-ramai orang datang ke channel anda, kemudian buat seperti apa yang saya telah beritahu tadi tanpa view, kemudian mereka klik subscribe, kemudian keluar, mungkin tidak sampai 30 saat, itu mungkin akan termasuk dalam jumlah watch time. Jadi
Apabila setiap hari YouTube buat audit, kita akan lihat nanti akan berkuranglah jumlah watch time kita. Tapi tidak mengapa, apapun saya doakan semua para YouTuber baru dapat capai 1000 subscriber dan 4000 jam jumlah watch time. Sebelum itu, sila like page saya yang saya baru buat di Facebook pada 14 April yang lepas. Okey, kemudian boleh lihat juga Instagram saya, Cikgu LK, saya baru buat. Okey, jangan lupa follow. Terima kasih. Jumpa lagi video akan datang.